Assalamualaikum dan salam satu Malaysia buat semua para usahawan. Bertemu lagi bersama saya, Marini Binti Kamis di Wafi Industry Channel. Tuan-tuan dan puan-puan, apa khabar hari ini? Sihat? Alhamdulillah. Kali ini, suka untuk saya berkongsi dekat tuan-tuan dan puan-puan berkaitan dengan kelebihan ataupun manfaat buah kurma. Kita tahu buah kurma ini adalah makanan sunnah Nabi Muhammad SAW ketika berbuka puasa. Yang mana kurma ini diangkat tinggi oleh Rasulullah SAW kerana mempunyai nilai kandungan makanan yang tinggi. Tahukah anda bahawa kandungan protein dalam buah kurma ini lebih kurang 1.8 sehingga 2.0%, serat 2.0 hingga 4.0%, manakala kandungan gulanya 50 hingga 50% glukosa. Ini menunjukkan bahawa kandungan gula di dalamnya telah ditukar secara semula jadi. Bermakna apabila kita makan kurma, tenaga yang diserap di dalam tubuh adalah serta-merta. 5 kehebatan buah kurma yang anda perlu tahu. Yang pertama, kurma menguatkan jantung. Kita hanya perlu rendam beberapa buah kurma di dalam air pada waktu malam, dan pada waktu paginya itu kita keluarkan biji dan tambahkan ke dalam smoothie atau snack oatmeal mengikut kesukaan anda. Jadi dah boleh minum. Yang kedua adalah kurma mencegah cirit-cirit. Kurma sangat tinggi kalium yang boleh menghalang kita daripada mengalami cirit-cirit kerana ia akan melegakan perut dan usus, malah boleh menyokong bakteria baik. Yang ketiga adalah kurma merawat sembelit. Tahukah anda, selain cirit-cirit, kurma juga mampu untuk melegakan sembelit. Kerana apa? Kerana ia mempunyai kesan laksatifnya. Hanya dibiarkan rendam dalam air pada waktu malam dan mengambilnya pada waktu pagi. Cara ini sama dengan perisan tadi. Jadi ia boleh terus diminum. Yang keempat adalah kurma juga boleh mengawal berat badan. Penyuntikan kurma semasa perut kosong pada waktu pagi berkesan menghalang pertambahan berat badan, dan kerana ia ini bebas daripada kolesterol. Kurma sangat membantu mengawal berat badan, namun perlu juga kita perhatikan bahawa kandungan gula kurma juga tinggi, jadi jangan makan dalam jumlah yang berlebihan. Yang terakhir adalah kurma mampu mengawal kolesterol. Kurma membersihkan saluran darah dan mengelakkan pembekuan darah daripada berlangsung. Oleh sebab itulah buah kurma ini menjadi kegemaran Rasulullah SAW kerana ia tidak mampu untuk memudaratkan kesihatan. Itu sahaja perkara.